Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi bini'matihi Tatimmu salihat Segala puji bagi Allah Jalla Jalaluh Yang kerana dengan ni'matnya seluruh kelebihan-kelebihan yang Allah anugerahkan Kepada manusia itu menjadi sempurna اللهم صل وسلم وزد وبارك وانعم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن صار على نهده wa man istanna sesungguhnya Allah berfirman: "Dan sesungguhnya aku Selawat dan salam Semoga senantiasa Allah curahkan Ke atas baginda junjungan besar Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam yang sebaik-baik manusia utusan Allah yang menunjukkan jalan hidayah yang membawa kepada jalan kebaikan menuju Allah Jalla wa Ala. Semoga selawat tersambung kepada seluruh ahli keluarga baginda, para ummahatul mukminin, putra-putri baginda, seterusnya para sahabat baginda yang mulia, orang-orang yang datang selepas daripada mereka. Dan semoga keberkatan itu sampai kepada kita hari ini insya-Allah mengawali pertemuan yang baik kepada seluruh jamaah kita doakan semoga Allah kurniakan kesihatan yang baik Allah jauhkan daripada wabak bencana musibah serta penyakit dan seterusnya Allah menerima segala amal ibadat yang kita lakukan dan semoga diganjari dengan pahala yang cukup banyak insya-Allah. Mengawali pertemuan yang baik ketika mana kita masuk ke dalam bulan Rajab. Berapa bulan dah hari ni? 20? 24, 25 tak? Kurang lebih begitu. Yang Rajab ini saban tahun bahkan orang-orang yang terdahulu daripada kita akan membaca doa yang cukup popular dan cukup masyhur yang diriwayatkan oleh Anas ibn Malik ibn Nadar radhiyallahu an yaitu dengan menyebut Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna ila Ramadan dalam jalur kedua disebut sedikit berbeza Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa barik lana fi syahri ramadhan kurang lebih membawa maksud Ya Allah Ya Tuhan berkatilah kami di dalam bulan ini iaitulah bulan rejab sebagaimana berkatnya bulan rejab maka berkati kami di dalam bulan sya'ban Setelah dua keberkatan dalam dua bulan itu Sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadhan Al-Mubarak Ada ziyadah selepas daripada itulah Bercerita tentang kelebihan Jumaat dan sewaktu dengannya Baik, maka rata-rata di kalangan imam Akan membaca setelah solat Ataupun kita sendiri akan membacanya Setelah kita solat apabila kita melihat kepada ajarh wa ta'dil dan melihat kepada riwayat ini walaupun ia diriwayatkan oleh Anas ibn Malik dan kita tahu Anas berada pada hierarki yang tertinggi dalam periwayatan hadis dengan jumlah 2210 di atasnya the most prolific narrator of hadis ada Abdurrahman ibn Sakhar Yaitulah Abu Hurairah radhiyallahu an dengan jumlah yang beliau riwayat 5374 yang kedua setelahnya ada Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma ajma'in dengan jumlah riwayat 2610 yang ketiga ada Anas ibn Malik ibn Nadar khadimun Nabi dengan riwayat 2210 yang keempat ada Aisyah radhiyallahu anha Ummul mu'minin Dengan jumlah riwayat 1660 Kemudian ada Selepas di kalangan mereka Seumpama Sa'ad ibn Malik Ibn Sinan Ibn Tha'labah Al-Khazraji Yang popular namanya kita kenal Dengan Abu Sa'id Al-Khudri Yang meriwayat sekurang-kurang 1170 hadis Daripada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Salah satu yang anas riwayat adalah hadis ini ya. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa barik lana fi syahri ramadhan Bila disaring dan disemuk riwayat ini Ada dua rijal perawi yang bermasalah Pertama namanya Zaidah Ibnu Abi Ruqad yang kedua namanya Ziyad An-Numairiyah Dua orang ni dikritik kuat Oleh jaguh-jaguh di dalam bidang hadis. Seumpama Al-Imamul Bukhari Muslim An-Nasai Ibn Majah Yahya Ibn Ma'in Kemudian ada Al-Waqidi Abu Hatim Ar-Razi Ibn Hibban di dalam sahihnya Kedua-dua rijal ni masalah dia pada akal kurang ingatan yang kedua kata Ibnu Hibban di dalam sahihnya apabila Ziyad meriwayatkan hadis daripada Zaidah yang diambil daripada Anas Ibn Malik daripada Nabi cara mereka riwayat lafaz tidak seperti mana yang diriwayatkan oleh perawi-perawi yang masyhur. Maka kategori hadis Yang kita baca ini adalah Lemah Baif Bila lemah Ada dua benda ya Pertama tidak boleh dijadikan hujah Secara mutlak Dan yang kedua tidak boleh menyandarkan Kepada Nabi SAW Juga secara mutlak Walaupun pada hakikatnya Ada juga persentis Sampai kepada Nabi tetapi di, kerana lafaz ini diriwayatkan oleh rijal yang kurang thiqat. Yang mungkarul hadis, Yang ba'ful akl. Maka tidak diambil daripada riwayat tersebut. Kesimpulan. Dibolehkan untuk kita berdoa dengan doa ni. Jangan marah pula. Okay. Sengah ustaz tu ataupun orang. Bila kita ceritalah. Kan kita perlu jujur di dalam bidang lah kita cerita tu dia marah dia kat tangan hina sangat aku doa tu Heh. apa masalah doa tu maksud dia comel terjemahan dia mulai ya kita kata tak salah doa tu tak salah dan memang membawa maksud yang baik bahkan disunnahkan untuk kita minta benda yang baik cuma masalah kita kita sandar secara mutlak oh ni Nabi buat ni ah gitu sedangkan Bukan bermaksud kita nak menafikan hadis ini ada dalam Musnad Imam Ahmad ada. Ibnu Hibban masuk. Bahkan dua kitab popular. Pertama di dalam Lataif Al-Ma'arif yang dikarang oleh Al-Hafiz Al-Imam Abdul Rahman Ibn Ali Ibn Muhammad Ibn Rajab Al-Hanbali yang telah kembali ke Rahmatullah sekitar tahun 795 Hijrah di usia 57 tahun yang lebih popular yang ada di dalam surau kita ni Al-Adhkar An-Nawawiyah al yang dikarang oleh fadula, Fadilatul Syekh Al-Allamah Al-Imam Abu Zakaria Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi Rahimahullah yang telah kembali ke Rahmatullah pada tahun 676 Hijrah di usia 45 tahun. Semoga Allah merahmati mereka berdua. Maksudnya apa? Tetap dibolehkan berdoa dengan doa seperti itu cuma kembali kepada dua kriteria. Pertama, tidak boleh dijadikan hujah secara mutlak. Yang kedua, tidak boleh disandarkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam secara mutlak. Walaupun riwayat ini daripada Anas ibn Ibn Malik radhiyallahu suka untuk kita sebut orang-orang yang berada di dalam bidang hadis khususnya ajarhu wa ta'dil memberi kritikan dan pujian maka menjadi kewajipan untuk dia kritik siapa perawi itu bila sampai kepada kita satu berita u uh, oh, baru tadi simpan empat kubur gajah aksiden kereta meninggal dunia orang tanya siapa hok mati saya tak tahu Kawan yang kedua pagi pula dengar ada ada dia oh, dengar oh kereta dengan motor. Ai. Tak mati, molek-molek ada. Bangun naik sendiri motor tu. Yang ketiga, tak ada pun berlaku. Pukul berapa? Siapa yang tengok? Jadi kita nak clarify, mengenal pasti dan juga nak mensahihkan betul ke dak dia berlaku ni? Ah ha, maka kena carilah orang-orang yang tengok di tempat kejadian. Contoh di situ ada kedai runcit. Awak tengok orang berlaku. Eh, saya daripada awal. Tak ada. Tak ada masalah. Tak jadi bila orang sebut berlaku sekian, sekian, sekian. Orang pakai lah waktu tu. Orang pakai lah. Tapi hak sebenarnya tidak tidak berlaku. Boleh jadi. Boleh jadi. Riwayat ini daripada Anas Ibn Malik. Sahih dia sahih. Sahih. Cuma Anas menyebut dalam lafaz yang lain yang kawan ni riwayat dengan riwayat yang tidak seperti mana yang disebut oleh Anas ibn Malik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu di dalam bidang hadis ni orang nak marah. Orang nak marah tak bila kita cerita orang nak marah. Oh habis ha. Ayuh ha semua nak dalil. Bukan masalah nak marah nak dalil bukan. Tetapi di dalam bidang hadis diajar satu perkara iaitu kejujuran. Kita kena sebut. Dan siapa pun yang berada di dalam bidang hadis mereka akan berada di atas landasan seperti mana yang diajarkan oleh Al Imam Malik ibn Anas di dalam Al Muwatta. Kerana apa? Kerana yang akan menjaga ilmu hadis adalah orang-orang yang di dalam diri mereka ada sifat udulah. Yahmilu hadzal ilma bin kulli khalafin udulah. Yang akan memastikan ilmu hadis ini di dalam setiap generasi orang-orang yang bersifat adil di atas segala riwayat yang didengar. Mudah-mudahan ia memberi manfaat kepada saya dan kita semua insya-Allah. Di dalam sahih Al-Bukhari Muhammad Ibn Ismail Ibn Ibrahim Ibn Al-Mughirah Ibn al-Bardizbah atau al-Barduzbah al-Ju'fi al-Bukhari lahir 194 Hijrah kembali ke rahmatullah sekitar 256 Hijrah di usia 62 63 tahun Al-Imam al-Bukhari di dalam lebih 9000 hadis ada satu riwayat daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Abdullah ibnu Abbas bukan hanya rijalul hadis tetapi dia adalah ahlul bait Siapa dia sepupu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam Satu hari Abdullah ibnu Abbas bercerita Kana rajulun minal ansar Ya dukhulul Islam yu'minu billahi wa rasuli thumma irtadda yulhiqu bisyirk thumma tanaddama Ada seorang laki-laki Ansar kata Anas ibn Malik bila kita sebut laki-laki Ansar siapa mereka Mereka adalah orang orang Madinah Waktu dulu namanya Yathrib di utara Yathrib ada kabilah Arab yang besar mendiami kawasan tersebut namanya Al-Ausi yang kita sebut Aus. Di selatan Yathrib ada Al-Khazraji yang kita sebut Khazraj. Masing-masing dua kabilah besar menunjukkan power, kekuatan, kehebatan masing-masing tak nak kalah. Masing-masing tunjuk mereka lebih hebat apabila perintah hijrah ni turun oleh kerana persekitaran Madinah ataupun Yathrib waktu itu seperti itu maka mana mungkin orang-orang muhajir yang nak keluar daripada tempat yang penuh dengan kesumat, dendam, kezaliman dan sebagainya datang ke tempat yang seumpama itu kita nak keluar daripada Jurradab bin kan lubang biawak nak keluar lubang biawak maksudnya nak duduk tempat lebih selamat ni keluar lubang biawak masuk lubang rimau pula oh, pelik eh? musibah di atas musibah maka lebih awal baginda sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan ausi dan khazraji mereka dikenal di dalam al-Quran sebagai orang-orang ansar bila sebut orang ansar orang Madinah ni cukup special Allah cerita dalam Al-Quran siapapun penduduk di atas muka bumi tak boleh nak challenge penduduk Madinah tak boleh siapapun generasi yang datang selepas daripada mereka yang berada di mana-mana tempat atas muka bumi sama sekali tidak boleh challenge mereka kerana tiga kriteria besar yang mereka ada sampai kiamat mereka bawa Allah bercerita di dalam suratul hasyr surah yang ke-59 juzuk yang ke-28 muka surat 546 pada ayat yang ke-9 kedudukan ayat ini di dalam mushaf sebelah kiri paling bawah sekali Allah Ta'ala menyebut dengan menyatakan waladhi waladhina tabawwa udara wal imana min qablihim orang-orang yang telah pun beriman di sebuah negeri iaitu Madinah sebelum daripada mereka ada tiga sifat pertama kata Allah yuhibbunama hanajara ilaihim terlalu kasih kepada orang yang datang hijrah duduk tempat dia yuhibbunama hanajara ilaihim terlalu kasih kepada orang yang datang duduk di tempat dia Allah sebut hajarah adalah orang yang berpindah berpindah bukan duyuf bukan tetamu tak. yang datang rumah kita anak beranak kita saudara mara kita sepupu sepapak kita boleh jadi kita duduk KL mereka duduk di kampung datang ke rumah kita berjalan di KL duduk 3 4 hari mereka adalah duyuf tetamu yang hijrah bagaimana tinggal harta benda, tinggal sanak saudara, tinggal keluarga, tinggal segala-gala, tinggal semuanya, datang duduk sekali dengan kita. Itu hajir. Orang datang rumah kita, kenduri baik, walimatul urus baik dan sebagainya, kita ra'i dia lah. Bagi makan kepada dia, bagi minuman, bagi tempat yang baik, segala-gala. Dia bermalam di rumah kita, kita ra'i masuk makanan yang baik habis segala-gala dalam peti ais kita sebut isteri kita habislah ha? ra'i belaka dia baik nak ra'i tu selama mana sehari dua hari boleh lagi bang dia ni tak nak balik ni dua minggu duduk rumah kita ni oh ha suami pun ni saya minta maaf nak tanya ni tuan tak berhajat nak balik ke kata oh saya tak nak balik lah awak ra'i ra'i sungguh-sungguh jadi saya kalau balik tak dapat kera'i yang seperti ini ha. tak balik sungguh orang muhajir yang datang ke Madinah datang ke Madinah bukan sehari dua hari memang datang dengan niat duduk selamanya dan mereka tahu orang-orang muhajir akan datang duduk seperti itu kata mereka yuhibbu man hajara ilaihim terlalu kasih kepada mereka Allah nak mari tu nak datang tu ready dah nak sambut subhanallah yang kedua waktu oh, pun satu hal kita tak boleh syalah dah la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu orang Madinah bukan kaya waktu itu mereka juga susah apa jua yang me mereka berikan kepada orang-orang muhajir yang mereka berikan kepada orang-orang muhajir mereka bagi tanpa ada mengharapkan pulangan balasan atau ganjaran atau apa-apa Bismillah dengan nama Allah bagi Ada rezeki ada Tak ada rezeki tak apa Kerana apa? Kerana orang yang hijrah itu Tinggal segala-gala Yang mereka bawa adalah Akidah mereka Subhanallah Akidah itu lebih mahal Daripada segala-gala Datang ke, ke Yathrib, ke Madinah Sehingga kan ada satu riwayat Yang dikatakanlah riwayat Orang Madinah ni sampai satu tahap Kalau ada isteri lebih Daripada seorang Isteri lebih daripada Seorang Kawan yang hijrah ni Tak ada saudara mara, tak kenal siapa-siapa Nak menjamin kehidupan dia Kebaikan yang ada pada dia Supaya dia ni senang duduk di tempat kita Sanggup ceraikan salah seorang isteri Bagi kepada dia berkahwin dengan dia Hak dahsyat lagi datang selepas daripada tu. Yang mengatakan bahawa bukan setakat ceraikan isteri, pilih dulu isteri mana kau kamu nak. Kalau berhajat pada nombor satu, aku cerai nombor satu, aku bagi pada kamu. Oh, siapa tahap tu lah. Dikatakan lah. Oh, dahsyat. Tidak ada apa-apa hajat ataupun keperluan bila bagi tidak mengharapkan balasan. Yang ketiga, paling dahsyat. Paling dahsyat ketiga wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Demi Allah kita tak boleh buat. Orang Madinah cukup susah. Wa yu'thiruna ala anfusihim. Ikat kemahuan mereka ni, keperluan mereka ni ikat. Cukupkan keperluan orang-orang muhajir bagi kepada mereka semuanya keselesaan. Walaupun walaukan nabihim khasasah. Mereka susah juga. Eh kita ni duit tak ada Tapi sahabat kita ni pun duit pun tak ada juga Gini kita pakat wak-wak kita Sumbangan dan segalanya Ambil duit ni bagi pada dia ha, Jadi kita pun kita fikirlah macam mana masalah kita pula Subhanallah Demi Allah ketika kita kaya sekalipun Kita tak boleh buat Orang Madinah dia buat ketika mereka susah Dan Allah sebut wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah khassasah ni susah dia maksudnya fakir pun duk dia miskin pun duk dia la yamliku shay'in wala yakfi tidak ada apa-apa dan tidak pernah rasa cukup ha tu oh dahsyat orang Madinah ni Allah mulia sampai hari kiamat cuma bukan orang Madinah hari ni lah orang Madinah yang di awal-awal tu ah, tetapi rantaian itu, sifat itu sedikit sebanyak ada pada generasi selepas daripada itulah. Baik. Kata Abdullah Ibnu Abbas, kana rajulun minal ansar, salah seorang di kalangan orang Madinah. Ia dakhulul Islam, masuk Islam dia. Bila masuk Islam, yu'minu billahi wa rasulih. Beriman dia kepada Allah, beriman dia kepada Rasul. Tidak lama dia masuk Islam Tidak lama dia beriman tadda. Kemudian dia murtad Murtad Eh murtad ni besar ni Kemuncak kepada jenayah Di dalam kehidupan manusia Bahkan menjadi Ittifak Di kalangan jumhur Al-fuqaha Hukuman bagi murtad Hukum bunuh Mutlak Hukum bunuh Walaupun ada sebahagian yang menyebut ta'zir Kena bayar kemudian dia bertaubat. Tapi hak mula-mula Yang paling tinggi Hierarki hukuman murtad bunuh Qatlun bunuh Subhanallah Da'wah semula dia baliklah semula dan sebagainya Da' bunuh dulu Kerana apa? Murtad Baik Orang yang belum Islam belum terima Islam dia buat satu benda sesuai dengan keadaan dia lah tapi kawan ni Islam molek-molek dah beriman dah yakin pada Allah dan Rasul dah duk tak lama dia thummar tadda murtad tidak cukup dengan murtad kata Abdullah ibnu Abbas yulhiku bisyirk bukan setakat murtad kalaulah sebelum dia memeluk Islam dia sembah berhala dia kembali sembah berhala Subhanallah, kalau sebelum Islam, dia buat benda syirik, kembali buat benda syirik. Sedangkan dia sudah beriman sebelum daripadanya. Dan peristiwa ini berlaku di saat Nabi SAW masih hidup. Di saat syariat sedang turun. Di saat ayat-ayat Quran diperbacakan, diperdengarkan kepada seluruh manusia yang ada selang tak lama, tak lama setelah laki-laki ni murtad kemudian dia buat benda syirik thumma tanadama. selang tak lama menyesal dia Allahu akbar molek-molek dah beriman murtad pula molek-molek dah percaya Allah dan Rasul buat pula benda syirik menyesal penyesalan itu sehingga membawa kepada kehidupan dia susah menyesal kenapalah aku buat begini, begini dan sebagainya bila menyesal untuk datang bertemu dengan Nabi declare perbuatan dia takut ah. kerana apa takut? kerana dia orang yang bersalah dan dia masuk Islam pula di tangan Nabi SAW maka dia kirim 3-4 orang sahabatnya ikhwani saluni ila rasulillah wahai sahabat-sahabat aku eh aku nak minta tolong sikit tolong tanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam min taubah adakah bagi diriku ini ada taubat yang Allah akan terima sekiranya aku bertaubat maka sahabat dia tengok kawan dia dalam keadaan sebegitu menyesal pula Maka ja'a qawmun ila rasulillah Datanglah Sahabat mereka tiga empat orang ni Kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Wa innahu amarana an nas'alak Ya Rasulullah Inna fulanan qad nadima Ada sahabat kami seorang ni Dia sudah menyesal Menyesal sungguh Dan dia kirimkan kami datang untuk bertemu dengan kamu nak tanya bagi pihak dia kaza wa kaza dia telah melakukan perbuatan seperti ini dia masuk Islam dia beriman kepada Allah dan Rasul kemudian tak lama dia murtad kemudian dia buat pula benda syirik kemudian tak lama dia bertaubat dan dia menyesal maka dia tanya kepada dirinya adakah baginya taubat hal lahu min taubah kami nak tanya pula adakah bagi sahabat kami ni taubat yang Allah akan terima bila baginda sallallahu alaihi wasallam ditanya seperti itu fasakata rasulillah baginda ni diam seribu bahasa fasakata maksudnya sebut iya pun tidak sebut tidak pun tidak Sebut dosa pun tidak, sebut pahala pun tidak. Sebut baik pun tidak, sebut tidak baik pun tidak. Diam, fasa kata dia. Kerana apa baginda diam? Kerana dua sebab. Pertama, kes yang berlaku ni first case. Tak pernah berlaku sahabat murtad. Tiba-tiba dia orang pertama tercatat di dalam sirah dan sejarah murtad dia. Maka bagaimana hukuman nak dijatuhkan? Tak tahu Dan yang kedua, kerana baginda tidak ingin mendahulukan pandangan dia daripada wahyu. Kerana belum turun lagi bagaimana hal keadaan seperti itu di sisi Allah Jalla wa'ala melalui ayat-ayat Al-Quran yang dikirimkan. Hatta nazalat al-ayah sehingga Allah turunkan ayat. yaitulah ayat daripada surah Ali Imran. Surah yang ketiga Juzuk yang ketiga Pada halaman 61 Ayatnya 86 ke 89 Kedudukan ayat ni di dalam mushaf sebelah kanan Di bawah dan sedikit pertengahan Allah subhanahu wa ta'ala sebut Subhanallah Dan Allah mulakan ayat ni dengan persoalan Kayfa yahdillahu qawman <tinyatakan> kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasul haqq wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdil zalimin Allah mulakan ayat ni dengan pertanyaan sedangkan Allah ni sifat bagi Allah adalah maha tahu di dalam Quran bila Allah tanya tentang sesuatu itu adalah formality sahaja syarat tanya itu sebagai syarat tahu dah jawapan dia saja nak tanya ha, gitulah ibarat gaya bahasa yang Allah guna Allah tanya sesuatu benda dalam keadaan Allah lah yang maha mengetahui maka ia adalah formality Allah sebut kaifa yahdillahu bagaimana mungkin Allah ingin memberikan hidayah kepada satu kaum Allah tak sebut seorang Allah Allah sebut kaum puak oh. Maksudnya apa? Maksudnya kalau puak tu buat masalah, seorang lagi masalah. Kerana apa? Kerana orang Melayu sebut, dek kerana nila setitik, rosak susu sebelah ngau. Nila tu setitik dia lah, dia seorang lah. Yang ramai-ramai ni molek, kerana dia habis jadi tak molek. Ha, gitu ibarat. Kalau seorang itu masalah bagaimana satu kaum lebih masalah. Allah Taala guna terus kaifah yahdillahu qauman. Bagaimana mungkin Allah ingin memberikan hidayah kepada satu kaum? Kafaru, kufur dia kufur. Ba'da imanihim setelah dia beriman. Allah bagi dah hidayah, petunjuk, bimbingan jalan kebenaran kepada dia tiba-tiba dia murtad. Lalu kata Allah wa syahidu tak cukup dengan dia beriman dia telah bersaksi anna rasul hak nabi yang kami kirimkan kepada dia adalah nabi yang benar tak cukup dengan itu waja'ahumul bayyinat diperdengarkan kepada mereka ayat-ayat keterangan keterangan kami wallahu la yahdil qaumaz zalimin dan Allah sama sekali tidak memberikan hidayah tidak memberikan petunjuk kepada golongan-golongan yang zalim tak cukup dengan itu ulaika jazauhum anna alaihim laknatallahi wal malaikati wal nasi ajma'in Allah tunjuk kemurkaan kepada orang yang menjadikan agama ini seakan tidak ada nilai walaupun sekecil-kecil budak Agamanya adalah Islam. Akidah tauhid dia kepada Allah Jalla wa Ala. Ya dia Buddha. Tetapi disebabkan Buddha itu agama mereka rosak. Dan kalau tidak diperjuangkan bagaimana nasib dia kemudian hari? Yang sudah diperdengarkan ayat-ayat Tuhan kepada dia. Walaupun di kalangan manusia mengatakan biarlah tidak rugi Islam dengan dua tiga orang budak seperti itu. Subhanallah di sisi imam mazhab siapa yang menjadikan agama ni komoditi jual beli qabbahallahu lak semoga Allah celakakan hidup dia orang menjadikan agama sebagai komoditi sedangkan agama bukan nilai jualan tidak agama adalah milik tuhan agama adalah syariat Allah tunjuk kemurkaan bagaimana seorang ansar ini yang menjadikan hidayah itu seakan tidak ada nilainya Bagi mereka Ada azab yang sedang menunggu Iaitulah La'nat Allah La'nat Allah ke atas dia Yang kedua Wal malaikah Seluruh para malaikat Tanpa kecuali satu La'nat ke atas orang yang melakukan perbuatan ini Iaitulah murtad وَالنَّاسِ ajma'in seluruh manusia laknat dia malaikat disebut di dalam hadis sahih tidak kurang daripada tujuh ratus ibu tujuh tanpa kecuali laknat dia manusia ajma'in. atas muka bumi ada tujuh tujuh satu bilion dua satu dua tiga bilion adalah islam 2.213 itu laknat kita eh laknat ni lebih dahsyat lebih teruk lebih hebat daripada fitnah orang fitnah kita kata macam-macam pada kita bahasa kesat maki hamun dan sebagainya kita sakit hati dah apatah lagi orang fitnah benda yang kita tak buat dan memang fitnah benda yang kita tak buat sakit hati dah kita hak ni bukan fitnah Bukan caci maki, bukan maki hamun. Hak ni adalah la'nat. La'natnya bagaimana? Semoga neraka untuk kamu. Tu la'nat. Qabbahallahu lak. Semoga Allah binasa kehidupan kamu. Tu la'nat. Bayang kita masuk satu tempat. Orang tengok saja kita. Semoga celaka untuk kamu. Sorah. Masuk lagi dua orang. Semoga Allah binasakan kamu. Semoga neraka untuk kamu. Semoga macam-macam. Itulah la'nat. Eh lah anak ni dahsyat Dahsyat pada fitnah Fitnah ni belakang kita Lah anak ni depan-depan Orang oh, Arab cukup dengan perkataan Qabbah Allah Dengar sahaja perkataan tu Ooh, Dia punya nak marah Seluruh kabilah diangkat Maksudnya apa? Qabbah Allah Semoga Allah celakakan kamu Maksudnya Aku bersama seluruh ahli keluarga aku celaka Allah sebut Azab kepada orang seperti ini Laknat kepada dia Allah mulakan dengan laknat tersebut Allah perintah para malaikat Semuanya laknat dia Allah perintah kepada manusia laknat dia Tak cukup lagi Allah tunjuk lagi kemurkaan dia Khalidina fiha Kalau seperti ini Kemudian dia mati La yukhaffafu anhumul azab Masuk neraka tu satu hadah Kemudian diberikan azab tanpa diringankan sedikit pun. Sahih Al-Bukhari menyebut azab azab yang paling ringan adalah sandal selipar daripada neraka. Sebagaimana kita saya tuan-tuan pakai selipar supaya protek kaki kita daripada luka, kena paku, kena kaca, kena segala-gala. Maka di dalam neraka ada selipar selipar ini apabila ahli neraka letak sahaja kaki di atas sandal Menggelego otak dia on the spot menggelogot otak ni seumpama kita rumah kita masuk air panas waktu dia bunyi tu macam mana air tu sedang bergelojoh itulah kita sehingga yang kena azab tu dia sebut asyaddal azab hak ni azab yang paling dahsyat sekali sedangkan kata Allah itu adalah seringan-ringan azab wala iazubillah dahlah kena azab la yukhaffafu anhumul azab tidak ada negosiat tidak ada kurang tidak ada diskaun kepada azab wala hum yunzarun Allah tak pandang tak ambil peduli urusan dia negeri akhirat Eh Allah tak tengok, Allah tak pandang Ni satu hal dah Kita kalau sebagai anak Ayah kita ada lagi Oh jahat sungguh kita masuk penjara, keluar penjara, buat jenayah, bunuh orang, habis segala-gala kita buat. Ayah kita ni jadi penjamin kita, gerentu sebagainya. Macam-macam dia nasihat, kita tak dengar. Siapa sudah tak dengar? Penyudahnya disebut pada kita, lepas ni, kalau kamu nak mati kau, nak hidup kau, bukan urusan aku. Aku tak peduli dah. Pergi matilah kalau kamu nak. Ha, siapa tahap tu ayah sebut rapat ada tu seorang ayah dia sebut aku tak peduli dah ikutlah lah nak mati kau nak hidup kau kamu nak buat apa kamu punya masa aku tak ambil peduli ha, sampai tahap tu bila sampai tahap tu bagaimana pula Allah aku tak peduli dia negeri akhirat aku tak tengok pun dia maksudnya kalau kena azab sampai mati sampai kiamat sampai bila-bila azab tu tak dia akan kena rasyat cuma Allah tunjuk kemurkaan dalam tiga ayat yang pertama tu datang ayat 89 Allah tunjuk kebesaran dia illal ladzina tabu min ba'di zalik kecuali lah yang betul-betul taubat setelah dia buat benda tu Allahu akbar kemudian susuli taubat dia dengan melakukan perbuatan yang baik wa aslihu kan? taubat dia Allah menyesal sungguh kenapa aku buat penyesalan dia sehingga membawa kepada banyak kebaikan dia buat dia susuli selepas daripada itu kata Allah Jalla wa Ala fa inna Allah ghafur fa inna Allah ghafur yang kedua ar-rahim kerana sesungguhnya bagi Allah itu ada ghafur maha memberikan keampunan kalau dia memang tahu pak sungguh dan bagi Allah itu ada rahmat kasih sayang Allahu akbar bila turun ayat ni Baginda sallallahu alaihi wasallam perintah kepada sahabat laki-laki tadi pergi panggil sahabat kamu. Datang kepada aku. Dia mari dalam keadaan ketar dia takut. Takut. Takut Allah lakna dia, takut Nabi benci dia macam-macam lah. Sampai depan Nabi, baginda sallallahu alaihi wasallam baca ayat ni. Oh, kena ayat ni atas kepala dia, merambu air mata jatuh, guling dia minta maaf dengan Allah jalla wa ala dan kalaulah tidak ada kemaafan pada waktu itu oleh Allah subhanahu wa taala maka dialah manusia yang paling rugi sampai kiamat kerana apa waktu dia murtad waktu nabi masih hidup waktu dia murtad waktu tuhan menurunkan ayat-ayat Allah dari langit waktu dia murtad ramai di kalangan sahabat berjuang untuk meletakkan akidah mereka Islam tiba-tiba kita hak lahir ni kemudian diazankan di telinga pula kemudian diiqamatkan kemudian didaftarkan masuk sekolah agama di dalam IC maikat kita tulis pula Islam Allahu Akbar adakah kita tidak bersyukur dengan nikmat agama tu sedangkan di kalangan para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in berjuang untuk meletakkan akidah mereka adalah Islam Dek kerana perjuangan mereka berlaku peristiwa hijrah ke Madinah Dek kerana perjuangan mereka berlaku peristiwa ke Habsyah yang kita cerita pada waktu itu Bagaimana Ja'far ja ibn Abi Talib menyebut Kunna ahlul jahiliyah Ya kami orang-orang yang jahil Na'budul asnam kami sembuh yang dikatakan berhala Wa na'kulul maitah kami makan yang dikatakan bangkai Wa nusi'ul jiwar kami khianat jiran tetangga kami wa na'til fawahish semua kezaliman kami buat hatta aslahana hadha din sehingga Allah sucikan diri kami dengan agama yang mulia ini kalau sahabat menyebut seumpama itu akidah mereka perjuangkan bagaimana kita ingin berdiam diri dikala orang hanya meremehkan budak-budak biarlah dia tak rugi Islam Allahu Akbar demi Allah jangan undang kemurkaan Sebaliknya, waktu sekarang kita nak rahmat dan kasih sayang Allah Jalla wa'ala. Sekali lagi, terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan, insyaAllah. Kita bertemu di lain kesempatan. Mudah-mudahan manfaat ini dapat kita rasai dan kongsi bersama. A'kul qawli hadha wa astaghfirullah al-azimali walakum wa li muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim Wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh